Hai Kim. Dengar suara tak Kim? Dengar suara tak, Kim? Test suara, test. kita akan start lagi few second ok aku nak test suara kau dengar tak suara okay. yeah, tak apa. So kita akan start Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Okay dengan suara kan Okay Okay Assalamualaikum dan pagi kepada semua uh, audience. Alright, so seperti biasa setiap minggu saya akan hostkan sembang santai don dan bermula minggu ini saya akan tukar daripada hari Jumaat malam kepada Rabu malam. <laughs> Internet dia tengoklah ya. Kalau dia okey lah -okay, Unify ni. Okey, so minggu ni uh, saya tak invite guest. So saya sendiri yang akan jadi host dan guest. So minggu ni saya nak buat uh, topik yang yang santai saja iaitu basic of takaful di mana masih ramai lagi yang tak tahu tentang uh, basic of takaful. So, sesiapa yang tak boleh join uh, live ni tak apa, kita akan ada saya akan post replay dan di YouTube juga. Alright, so sebelum saya mulakan saya ingin memperkenalkan diri saya dulu. Tu so, siapalah saya? Saya ialah uh, seorang alumni daripada UAE Business Marketing uh, degree and then saya juga mempunyai bisnes sendiri iaitu di Manisan Candy Booth di mana kami provide servis untuk popcorn dan kata candy dan memandangkan PKP kami ubah uh, business bisnes model kepada popcorn packaging uh, macam dekat belakang saya ni uh, okay. kecuali uh, cumanya slow sikit lah dia punya bisnes right and then kemudian sebelum PKP start, Alhamdulillah saya juga telah menjadi seorang takaful advisor di Great Eastern Takaful Berhad uh, pada tarikh September 2019. So tahun ni adalah tahun yang masuk tahun kedua saya. Dan saya terus buat full time dan alhamdulillah juga a uh, bisnes takaful juga yang membantu saya untuk meraih income sewaktu PKP. Okay. So Saya tak nak cerita banyak tentang saya punya background. So, saya akan terus masuk tentang uh, apa itu takaful. So takaful ni sebenarnya ialah perlindungan kewangan untuk kita uh, bila kita ditimpa musibah So, musibah ni sesuatu yang kita tak boleh nak sangka Ataupun tak boleh nak predict ha, Contohnya untuk apa bencana, contohnya kematian Musibah kematian atau cacat kekal Atau kita sakit, sakit kritikal Atau kita watered, accident So, semua ni adalah risiko yang kita tak jangka Yang kita tak expect So, maksud takaful ni ialah Konsep dia tolong-menolong sesama ahli takaful So bermaksudnya kalau setiap duit yang kita bayar tu Kita akan bayar ke dalam sebuah tabung Yang kita panggil tabung tabaruk So kalau mungkin uh, Kalau kita familiar dekat kawasan rumah Mungkin kita ada seperti tabung kairat kematian dan Di mana ahli tu kita kumpul duit dan let's say salah seorang ahli ditimpa musibah uh, Kita derma secara ikhlas duit dalam tabung tu kepada yang ahli yang terkena musibah So konsep dia lebih kurang dengan takaful Tolong menolong Alright, Nipi. Selamat datang, Nipi. So, bahasa mudahnya, takaful tu hanyalah perlindungan kewangan waktu kita musibah. Dan di mana duit tu datang adalah daripada tabung tabaruk. So, tabung tabaruk ni dipenuhi oleh duit-duit ahli takaful. So, sebab tu, uh, setiap company takaful ataupun kita panggil takaful operator, dia tak boleh sewenang-wenangnya membagi duit tu kepada ahli. So, setengah kes, dia perlu ada investigation supaya claim tu boleh diberi. Okay. Baiklah Hawis Ini pun Hawis pun salah seorang top producer ni Okay so next kita ada apa So itu adalah basic apa itu takaful And then apa itu produk takaful So produk takaful ni uh, Lain lain advisor dia akan explain cara berbeza Tapi kalau saya, saya hanya ringkaskan bahawa Produk takaful ni ada tiga saja Yang kita perlu 3 tiga so, yang paling famous ialah hibah So hibah ni dia menjadi uh, perbualan hangat apabila artis-artis yang sebelum ni dalam Malaysia lah, dalam Malaysia ataupun luar Malaysia yang meninggal ada banyak isu-isu tentang hibah tentang uh, apa wasiat dan uh, so hibah ni menjadi famous. So hibah ni secara asas dia dia hanya memberikan kita pampasan untuk kematian tak kira kematian ajal ataupun kematian kemalangan dan cacat kekal. So itu hibah. Dia hanya memberi pampasan. So pampasan ni ialah fast cash di mana tak lalu faraid dan tidak boleh di di apa defied oleh orang lain. So hibah kita akan dapat pampasan jika kematian ataupun cacat kekal. Dan kedua iaitu uh, kita panggil MLTT di mana term ni kurang didengari oleh masyarakat sebab MLTT ni banyak disebut dalam uh, industri property iaitu mortgage level term takaful. So kalau kita membuat house financing mungkin kita akan familiar dengan MRTT ataupun MRTA So, itu adalah produk bank Manakala MRTT ni adalah produk takaful So, MLTT ni berbeza dengan Hibah dari segi pampasan So, kalau Hibah memberi kita pampasan kematian dan cacat kekal Manakala MLTT akan memberi kita pampasan kematian, cacat kekal dan sakit kritikal So, berbeza dia dekat sakit kritikal So, sakit kritikal ni berbeza untuk setiap company. So, contohnya Great Eastern akan memberi kita, uh, dia akan cover 45 jenis sakit kritikal. Termasuklah cancer semua tu, termasuk. Alright, dan ketiga, produk ketiga iaitu yang lagi famous iaitu Medical Card. So, Medical Card ni, uh, dia punya function ataupun kegunaannya adalah hospitalization iaitu warded. Dan untuk setengah kes, kita mungkin tak warded, kita akan panggil dia as outpatient, outpatient treatment. So, contoh outpatient treatment, kita ada contohnya accident. Itu accident kita tak, semestinya accident tu adalah accident di jalan raya. Boleh je accident sama ada uh, sewaktu kita di dapur atau sewaktu bersukan. Itu pun dikira accident. Dan antara operation yang lain ialah kemoterapi dan dialisis treatment. Alright. Dan untuk medical card, mungkin kita pernah nampak ada medical card yang disebut 3 in 1. Ada juga medical card yang dipanggil stand alone. So, beza dia je lah. Medical card 3 in 1 ni Dia dah include yang hibah tadi Termasuk medical card Dan juga cash value Ataupun bahasa lain saving Alright Selamat datang Fawaz Alright So semua Cuma-cuma Cuman ya dalam takaful kita Tidak menggunakan uh, term saving Sebab dia takut orang tersalah faham So kita mostly use as cash value So itulah maksudnya medical card 3 in 1 Kita akan dapat pembahasan hibah Medical card dan cash value. Hai Fahanis Fazil Fazil. Okey, manakala manakala lagi satu medical card iaitu stand alone. Stand alone ni maksudnya berdiri seorang. Okey, ataupun macam single kita berdiri seorang. So kalau medical card stand alone ni dia hanya fokus medical card saja. Ah so, setiap siapa yang betul-betul nak medical card saja, tak nak pampasan, boleh go for medical card stand alone. So korang hanya akan dapat medical card sahaja. Alright, so kalau korang ada soalan boleh je tanya dekat komen Ataupun tanya je dekat uh, icon question di bawah tu Saya akan explain se, se apa, semudah nak faham Sebab semarahin mungkin bahasa saya Okay, next kita akan cerita tentang apa fungsi takaful Okay, so tadi kita dah tahu ada tiga produk Hibah, MLTT dan juga medical card Okey, tapi mungkin di luar sana kita akan nampak ada ejen uh, takaful yang cerita tentang produk uh, income replacement ataupun income protection. Okey benda tu betul tapi untuk saya saya akan explain tu as fungsi. Okey contohnya fungsi takaful first mungkin kita pernah dengar penghapusan hutang ataupun debt cancellation. So, apa fungsi dia? Ialah apabila kita dapat pampasan contohnya uh, pampasan hibah eh untuk kematian So waris kita akan dapat pampasan hibah dan selalunya setiap company akan memberi kita kairat kematian. So kairat kematian ni on top of hibah tadi lah. Let's see kalau hibah kita RM50,000 dan kita akan dapat lebih untuk kairat kematian. So bila waris kita dapat, kita boleh uh, kita boleh apa? ingatkan dia untuk minta tolong bayar hutang kita. Tapi cuma kita perlu ingat kat sini, hibah tu bermaksud dia hadiah. So apabila waris kita dapat hadiah, Maksudnya, duit tu adalah hak waris. So, waris pun ada, ada hak untuk membayar hutang kita ataupun tak. Bermaksudnya walaupun dia, kita hibah dan penerima hibah itu ialah waris kita, tapi waris tu ada hak untuk tidak membayar hutang kita. Ha, sebab kita dah hadiahkan duit tu, so duit tu dah jadi hak waris. Ha, so, kalau waris tu dia tak nak bayar hutang kita, kita yang akan bermasalah lah. Ha, so, juga dinasihatkan untuk kita letaklah waris yang kita percaya, yang boleh tolong bayarkan hutang yang tidak boros. satu lagi boros lah. kalau waris kita boros, kita nak bagi dia untuk dia survive. tapi bila dapat cash yang banyak, sebab hibah ni dia fast cash. Dan kalau kita tak hibah 1 juta, untuk kita pun yang tak pernah dapat 1 juta, mungkin kita akan buta, buta duit lah. Mata kita buta dengan duit. mungkin kita akan boros. So, derima hibah tu ataupun waris, kita kena letak nama yang kita percaya. Ataupun tidak boros. Dan fungsi kedua takaful ialah penggantian pendapatan ataupun kita panggil income replacement. So income replacement ni dia akan berfungsi contohnya apabila kita cacat kekal ataupun sakit kritikal situasi yang memang kita tak boleh nak kerja apabila tak boleh kerja tak boleh earn income. So bila tak boleh nak earn income kita tak boleh nak bayar komitmen, tak boleh bayar hutang, tak boleh beli makan minum, tak boleh bayar uh, education anak dan sebagainya lah. So dekat sini lah fungsi takaful. Bila kita terkena cacat kekal ataupun sakit kritikal tadi, kita akan dapat pembahasan yang kita ambil tadi. So pembahasan tu kita akan guna jika kita ada hutang, kita bayar hutang. Ha, selamat datang Jani. Dan bila kita dah selesai bayar hutang, kita ada lebihan. So lebih tu yang kita pakai untuk income replacement kita. Contohnya kalau gaji kita RM3,000, And then kita punya pampasan maybe 1 juta. So kita boleh tahulah lah 1 juta tu boleh tahan berapa bulan berapa tahun. Sebab tu ada yang agent akan ajar income replacement sama ada 3 bulan gaji atau 6 bulan ataupun 12 bulan gaji. Supaya dia boleh bagi kita masa. Contohnya kalau kita cacat kekal bila kita ada income replacement 6 bulan, kita ada 6 bulan tempoh untuk berfikir ataupun kita nak beli buat bisnes. Sebab ada je orang yang cacat yang okay you pun masih boleh buat bisnes. Haa. So, bila kita ada income replacement yang banyak, kita ada masa untuk berfikir. Kita ada, ada duit untuk membayar kos-kos, hidden cost. Selalunya kita akan fikir kos rawatan, kos ubatan. Tapi hidden cost, kita tak nampak kita perlukan kos penjaga. Kita perlu bayar duit makan kita, duit apa, hutang kita, bil elektrik ke, bil telefon. apa Duit ubat, ubat, ubatan. So, banyak lagi hidden cost yang kita tak nampak sebenarnya. Sebab so, apabila kita cacat ataupun sakit kritikal, so hidden cost ni yang kita selalu terlepas pandang. And then fungsi yang terakhir yang kita panggil perlindungan pendapatan ataupun income protection. So income protection ni contohnya kita ada medical card. Jadi okay, apabila kita warded, kita tak perlu gunakan kita punya gaji ataupun kita punya saving atau emergency saving kita. Sebabnya kita ada medical card. So apabila kita masuk, kita pakai medical card so kita punya gaji protect. Sebab tu dia punya function dia, income protection. Ha, dia protect income kita. Tapi kita perlu tahu, setiap medical card, tak kisah company mana, dia ada 2 tahun waiting period. So 2 tahun waiting period ni adalah standard untuk semua company. Ha, kerana ni adalah rules Bank Negara Malaysia, BNM. So kenapa BNM letakkan rules ni? Supaya uh, masyarakat tidak menipu. Ha, sebab ada je case yang dia tahu minggu depan ataupun bulan depan dia perlu operate. Sebab tu minggu ni dia nak apply medical card. Ha, dengan harapan bila operate dia boleh pakai lah medical card. Ha, tapi sebenarnya tidak. Sebab kita ada waiting period. Okey, So waiting period ni lebih, semua company lebih kurang sama. Di mana uh, untuk accident kita akan cover terus. Contohnya kita dah apply, kita punya ha, uh, sigil dah enforce ataupun accept dia punya status. So and then kita accident selepas itu kita dah boleh gunakan medical card. Sebab accident ni sesuatu yang kita tak apa tak buat-buat di -buat. Ha, satu yang tidak disangka. Kemudian kita ada empat uh, 4 bulan untuk cover sakit kritikal ataupun sakit spesifik. Ha, kenapa 4 bulan? Uh, sebabnya itu adalah tempoh yang di mana kajian kat 4 bulan tu adalah tempoh yang munasabahlah untuk seseorang nak sakit. Ha, sebab contohnya kalau kita apply hari ni dan bulan depan kita nak pakai untuk operate benda tu adalah sesuatu yang tak munasabah ataupun tak logik. Sebabnya apabila kita sakit, bermaksud sakit tu dah wujud dalam badan kita selama beberapa minggu ataupun beberapa bulan yang lepas. so untuk kes skim macam ni selalunya kita akan reject lah, dia tak boleh pakai. Sebabnya 4 bulan tak sampai lagi. And then Ya, yeah, selamat datang Syasha Ye. Syasha ye, ye. Okay. So, di mana kalau untuk ya situasi di mana uh, kalau kita sakit ketika pada bulan kelima di mana dua tahun tempoh matang itu belum lagi sampai so company akan buat investigation di mana investigation ni adalah untuk menilai sama ada sakit kita tu wujud sebelum ataupun selepas kita ambil medical card guys sama datang Haziz sama datang Nani ya yeah, Nani uh, sila kacau <laughs> okey So let's say bulan ke, situasi bulan kelima kita sakit kritikal. So kita punya GL ataupun uh, guarantee letter selalunya kita akan apply waktu kita nak warded. so waktu ini uh, company akan hold kita punya GL sebab dia perlu investigate sama ada sakit kita tu wujud sebelum atau selepas kita ambil medical card. Hai Kak T. Nani nak apa tu? Nak join ke? Tapi kalau join tak ada tak ada kick memasaklah. <tifil> Ha, sila order je yang ni. <laughs> okay. So, bila uh, kita perlu investigate, so maksudnya GA kita akan lambat approve. ya <laughs> yeah, kat hati. Siapa nak join live, ha, lah, boleh lah request eh, Kalau siapa nak tanya. Atau boleh tanya juga komen ataupun tekan ikon soalan di bawah tu. Okay, so apabila GA kita lambat approve. Bermaksud, kita, sama ada, dia ada dua, dua, situasi di mana kita akan advise client. Sama ada dia nak warded dan pay and claim Ataupun kita akan refer dia kepada hospital kerajaan Selamat datang Az, Azha. Okay So, apabila advantage untuk yang Dah investigation ialah Apabila kita dah investigate Selamanya yang 2 tahun waiting period akan terus wave Iaitu terus matang Maksudnya kita dah tak perlu tunggu 2 tahun So, apabila kita warded next time Kita terus akan dapat GL lah uh, Itu adalah advantage dia Okay. sebab tu uh, ramai yang sangka ingat boleh apa apply medical card, medical kat hari ni esok boleh pakai ha, sebenarnya tidak jadi 2 tahun waiting period di mana itu adalah rules oleh ben negara dan standardized untuk semua company alright So siapa ada soalan boleh je tanya dekat komen atau tekan ikon soalan ha, siapa nak join live tekan je request alright so kita pergi next So berapa company ada dalam Malaysia? So first kali kita kena faham uh, Takaful ni terbahagi pada dua jenis First kita panggil general takaful So general ni adalah protect harta benda seperti kereta dan rumah kita So dalam Malaysia ada empat company general takaful Iaitu Etika General Takaful Malaysia Am Takaful Ikhlas General dan juga Zurich General So nak membezakan uh, general takaful dengan lagi satu iaitu kita panggil life ataupun family takaful ialah pada nama company tu. So kalau company tu tulis uh, general ataupun am iaitu bermaksud general takaful. Maksudnya dia memberi protection untuk kereta ataupun rumah kita. Ah uh, harta benda. Manakala lagi satu life ataupun family takaful dia melindungi nyawa. Contohnya kitalah nyawa kita. So dalam Malaysia kita ada 11 takaful uh, family takaful So semua company kita boleh je search dalam website bank negara Tak susah pun nak cari So 11 family takaful dalam Malaysia Contohnya company saya Great Eastern Dan kita ada AIA Kita ada Pro BSN Kita ada FWD Kita ada Hong Leong uh, MSIG takaful Kita ada MAD Life takaful Etika takaful Sun Life takaful Malaysia Takaful Ikhlas Dan last sekali Zurich takaful So kita ada 11 family takaful untuk kita survey. So, cara nak survey, kita just tarik je agent-agent -agen, uh, setiap company ni. Uh, sekarang media sosial lah. So, korang Google mungkin korang boleh jumpa lah semua agent kat setiap company. Ataupun korang boleh call saja setiap company tu. Alright. So, apa beza ataupun apa kelebihan company Great Eastern Tarafful, iaitu company saya. So, kelebihan Uh, Gregson Takaful berhad selama saya masuk tahun kedua dalam industri yang saya survey antara company lain ialah Gregson dia punya kelebihan adalah kepada produknya. Uh, so, produknya contohnya satu adalah al boleh alteration. So, alteration ni bermaksud uh, alter. Alter macam kita alter baju kan. Uh, so, kalau dalam uh, industri Takaful alteration ni bermaksud uh, company Great Eastern punya produk dia boleh alter untuk upgrade ataupun downgrade kita punya plan okay. ini bergantung pada plan yang mana kita ambil ha, bukan semua kalau anda adalah pemegang uh, sijil uh, upgrade aman ataupun upgrade evo uh, yes, produk itu boleh upgrade ataupun downgrade so let's say kita tak mampu lagi kita boleh ambil dia produk yang paling minimum contohnya RM50 starting so bila kita punya income dah stabil kita boleh upgrade ha, ataupun kita ambil Uh, plan yang medical card 3 in 1 dan tiba-tiba let's say PGP, kita punya income terjejas uh, so, kita boleh apply untuk downgrade uh, so, itu kelebihan kepada klien di Great Eastern dia boleh alteration mengikut kita punya financial uh, situasi kedua, kelebihan produk Great Eastern ialah dia selalu memberi bonus kenaikan manfaat so, ini pun uh, mengikut juga produk apa yang kita ambil so, kalau macam medical card, uh, agil aman kita akan dapat uh, bonus kenaikan annual limit uh, kalau untuk agri evo kita akan dapat bonus kenaikan room and board RMB and then kita ada kenaikan untuk annual limit Okay, so kelebihan ni uh, tak semua company offer dan jika kita ambil hibah uh, agri grade generasi great eastern iaitu serendah RM56.25 untuk hibah suku juta 250000 so kita akan dapat uh, bonus kenaikan pampasan 10% setiap 5 tahun Hai Naim. So, itulah antara kelebihan produk Great Eastern. Di mana dia ada bagi bonus kenaikan manfaat. Dengan harga yang sama. Alright. And then ketiga. So, ketiga ni adalah satu term yang uh, di mana klien dan ejen sangat takut dengan perkataan ni. Iaitu reprising. Okey, Di Great Eastern Takaful, reprising ni sangat jarang berlaku. Di uh, Great Eastern Takaful. So, reprising ni bermaksud kenaikan harga. Kenaikan harga ni sebabnya Uh, medical inflation. <laughs> ya yeah, nah ni baju Melayu recycle. <laughs> so, di mana uh, Di degree repricing ni sangat jarang berlaku dan hanya pernah berlaku sekali saja pada tahun 2018 untuk produk ko takaful sahaja. Nah sekarang ko takaful dah tak ada Greystone So walaupun uh, ada repricing, Great Eastern memberi pilihan kepada klien. Bermaksudnya dia tak adalah memberi kita surat notis bahawa kita punya takkan full naik harga Dan kita kena terus terima tanpa ada pilihan Itu ha, tak berlaku dekat company Great Eastern ha, Kalau di Great Eastern Pada tahun 2018 Di mana Great Eastern memberi notis kepada klien Dan memberi pilihan So pilihannya adalah uh, Terima kenaikan harga tetapi diberi manfaat yang lebih Maksudnya extra benefit dengan harga yang lebih Ataupun pilihan kedua Kita boleh maintain harga Tetapi cash value ataupun kita panggil saving dalam kita punya takaful tu berkurang. Ha, so maksud Great Eastern memberi pilihan kepada klien Great Eastern. Ha, Great Eastern dia tidak apa? Tidak memaksa untuk naik harga tanpa ada pilihan untuk klien. So itu antara kelebihan produk Great Eastern. So last sekali adalah uh, yang saya suka. Hai Farah. Okay. Yang terakhir saya suka tentang produk Great Eastern ialah dia sudah jadi digitalisation. saya minat digitalize sebab sekarang semua dah digital kan ha, Semua dah fintech financial technology ha, So Great Eastern dah tak ingat saya dah setahun lebih Dah tak keluarkan dah sijil, Buku sijil takafu yang tebal-tebal tu Kepada klien ha, Sekarang kita semua pakai e-certificate Di mana klien akan dapat account sendiri Just log in dan dapat access untuk uh, CJ ha, Sijil takafu orang. dah tak ada dah buku tebal-tebal tu dekat Great Eastern. Dan second adalah medical card ha, Dalam Great Eastern, medical card semua dah jadi E-Medical Card. Semua dia pakai apps. Ha, so, dalam apps ni sangatlah uh, bagus untuk saya. Sebabnya, kalau kita nak hafal, contohnya kita tak hafal mana hospital panel, ha, kita buka apps. So, semua list hospital panel ada dalam tu. Ha, mana yang terdekat pun ada dalam tu. Berapa kita punya baki, berapa annual limit, berapa lifetime limit. Segala kita punya benefit medical card ada dalam apps. Ha, so, bagi saya benda tu yang satu yang best. And then kalau korang baca tentang news ataupun uh, tentang kita panggil startup uh, Macam cerita Korea korang tengok startup uh, So dalam startup ni kita selalu kita sebut unicorn kan uh, So dalam Malaysia tak ada lagi unicorn startup uh, Tetapi yang menjadi uh, calon utama dalam Malaysia ialah Aziata So company Aziata Digital ni Korang pun tahu Aziata tu company mana So Great Eastern ada juga membeli saham tak silap 22% saya tak ingat berapa persen pegangan Azata. So ini lagi uh, untuk menyokong lagi digitalisation dan fintech dalam Great Eastern Takaful. So itu antara uh, empat kelebihan produk yang saya nampak dalam Great Eastern lah. Uh, di mana saya tak nampak lagi company lain yang ada buat approach macam ni. Alright, tu so selamat datang kepada yang baru masuk. So, siapa yang ada soalan boleh tanya di komen ataupun eh sorry tekan. Uh, boleh tanya di komen ataupun di ikon soalan. Ataupun kalau nak masuk live boleh je tanya. Okay. So next. Okay. Untuk sekarang kalau korang perasan uh, Great Eastern ada buat program di mana program free coverage untuk side effect vaksin. okey Untuk side effect vaksin sahaja. So, kalau untuk klien, aa, memang akan dapat benefit yang lebih. Tapi, Great Eastern baru saja hari tu buka untuk non-klien. Maksudnya, bukan klien Great Eastern ataupun maybe kurang klien company lain, still Great Eastern bagi free coverage ni. Iaitu, uh, funds sebanyak RM500,000, setengah juta untuk public. Untuk dapatkan side effect of uh, vaccine iaitu, kita akan dapat allowance RM100 untuk 5 consecutive day ataupun jika ada kematian disebabkan side vaksin side effect vaksin kita akan dapat RM5000 sebagai death benefit so fee coverage ni untuk semua bukan non Great Eastern client dan dia adalah first come first serve basis so siapa yang nak link daftar tu boleh je DM saya ataupun saya prefer WhatsApp lah kalau korang ada WhatsApp saya boleh je terus WhatsApp buat di first come first serve So siapa saja boleh register Sama ada korang klien company lain Ataupun korang tak ada langsung apa-apa Sejil polisi ke pun boleh juga Alright So korang ada soalan ke? <coughs> sebab selepas ni saya nak masuk technical part So technical part ni mungkin uh, Tak semua dah pernah Mungkin tak semua tahu Iaitu tentang quotation Alright. So next Adalah bagaimana cara ejen buat quotation Okay macam mana ejen buat quotation So selalunya apabila kita nak quotation Quotation ni adalah sebut harga So selalunya kalau orang buat business Dia akan biasalah term quotation ha, Maksudnya quotation ni kita minta harga Fawaz Haziq boleh guna mereka di hospital luar negara uh, bergantung pada negara mana uh, tapi usually kita akan uh, alam hai Iqbal uh, sekejap habis boleh turun tak lah habis aku lupa pasal luar negara ni <laughs> negara mana yang boleh ni Singapura dengan Brunei ke ataupun aku Aku invite habis boleh habis. Aku invite kau masuk nak. Aku lupa ya, untuk luar negara ni. Jaya eh, apa was? Okey. Nanti saya saya jawab balik untuk soalan uh, Fawaz ni. So uh, bagaimana cara ejen buat quotation takaful? So kalau kita perasan uh, quotation ni sebut harga, contohnya untuk benefit ni, manfaat ni, berapa harganya kita akan dapat So untuk quotation ni selalunya Agent akan minta umur Jantina Status uh, merokok ataupun vape uh, Sama ada kita rokok ataupun tidak Vape ataupun tak tak boleh, oh color okay, top uh, tapi, uh, kau ingat tak Pasal uh, overseas punya terms tu so Aku tak berapa ingat Seingat aku sekarang di Singapura dengan Brunei dah boleh pakai kan. Kalau lain pay and claim ke? Aku tak, ingat negara mana je. Kalau kau jawab kat komen pun okey kak. Alright. So selalu ni agent akan minta kita umur. Jantina. Sama ada kita merokok ataupun VIP. Dengan kelas pekerjaan kita. So selalu ni adalah empat soalan basic yang agent akan minta lah. Detail basic yang kita minta untuk quotation. So, kelas pekerjaan ni bermaksudnya uh, risiko pekerjaan kita. So, risiko pekerjaan dalam industri Tagaful. Uh, hai Hsu, hai Nazri. So, dalam industri Tagaful, kelas pekerjaan terbagi kepada empat. So, bahas secara mudahnya, kelas satu adalah kelas yang paling rendah risiko. Iaitu orang yang bekerja di office. So, orang yang bekerja dalam bangunan ni, risikonya rendah untuk ah uh, risiko dia rendah untuk terkena kemalangan. And then risiko kedua iaitu contohnya pekerjaan seperti sales person outdoor. Welcome Shafiq. Welcome Shu. Welcome Nazri. Contohnya pekerjaan kelas kedua ialah sales person outdoor. So risiko dia lebih tinggi di luar bangunan. And then contohnya untuk risiko pekerjaan yang ketiga uh, contohnya rider. Contohnya get food Foodpanda. Ah uh, ini adalah risiko yang tinggi di jalan raya. Sebab sekarang pun kita nampak banyak kes kematian oleh uh, rider-rider foodpanda dan grapefruit. Food, betul tak? Ha, so risiko memang tinggi kat situ. And then keempat, risiko kelas yang keempat. Contohnya pekerjaan di offshore. Ha, offshore ni pun bahaya. Eh, di tengah laut. Ha, contohnya hari tu kat tak silap di Sarawak gua mana yang ada ombak kuat tu. Yang bergoyang. Dia punya uh, platform kuat pun nama dia. Ha, so risiko dia memang tinggi. Dan risiko kebakaran juga tinggi di situ. Ha, tetapi secara umumnya semakin tinggi risiko pekerjaan kita, gaji kita semakin tinggi. Ha, walaupun risiko tinggi, tetapi pekerjaan kita uh, gaji kita juga tinggi. Okey. So adakah Ejen uh, perlukan detail lain untuk selain empat tadi untuk quotation? Ha, tidak perlu. Ha, sebab saya perasan memang ada Ejen minta detail yang lebih untuk buat quotation. Ha, tapi sebenarnya kita hanya perlukan nama uh, jantina status merokok ataupun vape dengan kelas pekerjaan itu adalah basic detail yang kita perlukan untuk quotation uh, tapi bagaimana kalau kita punya uh, kesihatan kita mungkin kita ada sakit yang sedia ada okey sakit sedia ada ni selalunya setiap company jadi underwriter underwriter ni adalah orang yang akan assess kita punya sakit so depend sakit macam mana kita ada sakit kita punya sejarah sakit sebab setengah sakit, kita akan exclude. So, exclude maksudnya tiada coverage ataupun tak cover untuk sakit yang sedia ada. Ataupun ada sakit yang akan terus kita punya application tu akan reject terus. Maksudnya, kita tak boleh nak apply takaful. Contoh sekarang, COVID. So, adakah apabila kita positif COVID, kita boleh apply? Okey, setakat sekarang, semua company akan tangguhkan semua application untuk orang yang dah positif COVID. Ha, sebabnya, setakat sekarang, dah punya study... Uh, orang yang covid ni jadi side effect. Nah, side effect dia so dia kena tangguhkan sehinggalah dia uh, 3 atau 6 bulan negatif of covid. Nah, dia dah bebas covid, so dia akan tangguh 3 hingga 6 bulan untuk application. Tapi walaupun let's say dia dah approve, let's say dia dah negatif, dah apply, dah buat apa semua uh, query oleh company and then dah approve. So bila approve, takkan for this selalu Confirm akan ada uh, exclusion. Exclusion dari segi mana setakat ni yang saya baca ialah pesakit sakit covid ni dia ada side effect yang berkaitan dengan paru-paru, tentang pernafasan. So kemungkinan besar kalau approve uh, pun mungkin dia punya coverage akan exclude lah berkaitan dengan paru-paru dia ataupun jantung dia. Uh, itu tak tahu tak pasti lagi sebab covid tu masih lagi peringkat yang study yang pink study yang peringkat awal. Ha, tapi sekat sekarang kita tahu dia akan attack kita punya penafasan ha, So kemungkinan besar pun Kalau kita dah positif Kita apply dan kita approve So benda ni, sakit ni akan exclude lah Daripada kita punya coverage So sebab tu uh, kita akan nampak Ramai agent suruh ambil sebelum terkena covid ha, Sebabnya kita tak nak ada penangguhan application Dan juga tak nak exclusion Sebab sayang kalau kita sihat Tapi kita tangguh And then banyak sakit yang exclude Ha, dan sakit yang exclude ni pun apa kalau kita kena operate kena keluarkan kos lagi kan duit so sebab tu kita apply waktu sihat dan lagi satu advantage dia adalah waktu kita muda lebih murah dan waktu sihat lebih senang ha, kalau kita sakit kita akan kena buat medical check up kita kena, kena buat blood test ha, bergantung sakit apalah ok habis ada lagi ya boleh tolong ni tak <laughs> yang pasal apa Luar negara tu aku kena dalam dalam sijil dan sijil tu ada tulis tapi aku kena buka sekejap nak baca hai Aris hai Aman <laughs> ya Aris Arisa okey so next saya akan sentuh tentang Ha, cara baca product disclosure sheet ataupun PDS. So apabila kita minta quotation selalunya untuk memudahkan klien uh, kita kita akan letak dalam table of excel. So dalam table excel tu kita lagi senang nak baca, nak tengok. So dalam satu table tu kita akan tengok lah benefit apa, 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 apa dan harga berapa, coverage berapa lama. Kalau medical card berapa annual limit, lifetime limit, uh, high yield, uh, berapa outpatient treatment berapa pre and post hospital isolation day, berapa hari kita boleh order So, selalunya agent akan simplified dalam into Excel. berapa cash value kita. Tapi selalunya, kadang-kadang dia tidak uh, disclose fully apa yang ada dalam PDS. PDS ni selalunya uh, untuk produk kewangan, memang kita perlu, uh, bank negara punya rules memang perlukan PDS ni, iaitu product disclosure sheet. <laughs> so di mana tak dapatkan PDS kita boleh minta aja uh, kita punya agent selalunya PDS ni dia akan by email lah so kita minta aja agent untuk email uh, product disclosure sheet untuk quotation kita tu so dari situ kita buka email dan dia akan format dia adalah PDF so apabila kita buka antara benda yang kita boleh tengok uh, dia ada few tables yang kita boleh tengok first kita tengok table uh, price table dia okey harga dia ada table untuk harga uh, Kebanyakan company lebih kurang sama je. Walaupun page dia berbeza Tapi setakat saya review banyak company Dia akan ada page untuk uh, price, price table Selalunya ni dekat page yang dekat-dekat depan-depan lah Dalam 5 page ke hadapan uh, Tu price table dengan uh, simplified punya benefit And then apabila kita scroll bawah lagi dalam uh, PDF tu Ni sama juga untuk yang korang dah ada policy okay, Yang korang dah ada CD Takaful full kan? Sama ada korang ada buku Ataupun ada soft copy Sama juga dia secara nak tengok je So, kat awal-awal korang akan nampak ada price table And then bila korang uh, scroll lagi ke bawah Korang akan jumpa uh, table of benefit So, table of benefit ni yang uh, akan explain korang punya benefit tu in detail uh, Contohnya macam tadi soalan uh, Siapa tadi? Ya? Fawaz uh, So, macam mana kemana, apa, medical card cover luar negara atau tidak uh, Ada dalam dalam table policy tu Kita kena review lah uh, So, cara nak review kita kena search table of benefit So dia memang dalam bentuk uh, table Most company memang dalam bentuk table Yang saya dah review Tak kisahlah Great Eastern ke Pro BSN ke AIA Dia akan ada table So dia akan tulis lah Contoh kita ada hibah uh, Def Contoh def RM50,000 And then bawah tu dia akan explain Apa-apa-apa Contoh ni kita bawah lagi ada uh, Kita ambil Pampasan uh, sakit critical uh, Bawah dia akan tulis Apa-apa-apa And then bawah lagi Kita tengok contoh ada medical card uh, Dia akan tulis semua Berapa detail dia Uh, berapa bonus kenaikan dia, apa dia punya uh, terms and condition, exclusion, uh, apa yang apa exclude dan apa yang cover. Semua ada dalam bawah tu. So sama juga macam tadi kalau soalan Fawaz sebenarnya uh, depends dekat polisi yang awak ambil. saya lupa itu jawapan sebenarnya. Saya kena review awak punya buku sijil tak full sebab saya tak tahu produk awak ambil produk apa sebab secara generalnya ada produk dia akan cover, ada produk dia akan pay and claim. Ha, so awak kena buka balik buku sijil tu ataupun awak DM je saya nanti, nanti awak uh, snap je uh, buku surat buku surat berapa, saya akan tolong review kan. And then lagi satu dalam buku sijil ataupun PDF tadi tu dia ada table of cash value. Okay, ini bergantung kepada produk apa yang kita ambil. Kalau kita ambil produk yang traditional ataupun Produk yang tak ada cash value ataupun saving lah nak bahasa mudah kita faham saving. Tapi dalam indeks etagafu kita panggil cash value. So, table cash value ni kita akan tengok pada tahun pertama berapa cash value. Sampailah tahun terakhir, contoh kalau cover sampai 80 tahun, berapa cash value. So, kat sini kita boleh tahu uh, cash value kita dah kosong ke, berapa ratus ke, berapa ribu, puluh ribu, kita akan nampak lah. Ha, so, kalau kita review, sekat saya pernah review, ada je yang produk 4 tahun pertama, cash value dia kosong. So, maksudnya, uh, kita bayar setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, tak ada satu sen pun masuk account cash value kita. So, apa fungsi cash value dalam takaful? Fungsi dia, uh, Idola YB Syed Aziz, selamat datang. So, apa fungsi cash value dalam takaful ialah, first, untuk maintain harga jika mereka inflation terlalu tinggi. And then second sebagai emergency saving. Let's say uh, kita ada bulan tak boleh nak bayar takaful kita. So company akan tolak je cash value untuk bayar takaful kita. So tak adalah takaful kita tu melaps ataupun bahasa pasar dia mati. So takaful kita akan hidup lah dengan ada cash value. So cash value ni kita kita tengok lah dalam table tu. Ha, dia ada detail dia setiap tahun dia ada cash value dia. Okay, itu cara-cara kita nak review ataupun tengok PDS. So, kalau korang ada soalan boleh tanya dekat komen ataupun dekat ikon bawah tu, ikon soalan. Selamat datang pistachio. Okay, so next. Oh, so, that's. Itu saja poin-poin yang saya nak cerita sebenarnya untuk live minggu ni. So, kalau korang ada soalan boleh je tanya. lain. Hmm. Okay, untuk cash value kita akan perasan dalam uh, industri tarafu kita ada produk investment link investment link produk atau uh, ILP. Maksud so, itu adalah produk yang ada cash value. <laughs> okay, habis nanti aku buka. Thanks, thanks bro. Jadi kalau live ni uh, Dia lost lah <laughs> Okay lagi Ada soalan lain ke Sebab saya, saya lagi suka orang bertanya Sebab nak nak tahu apa masyarakat Tak faham so, By the way, siapa, uh, nak riman siapa yang nak Uh, coverage free coverage untuk side effect vaksin boleh je uh, DM saya untuk link pendaftaran tu so siapa saja boleh daftar tak kira parents uh, abang ke adik beradik ke saudara mara pun boleh selagi ada fund fund 500000 tu tak habis ataupun uh, sampai 31 Disember tahun 21 uh, mana mana lagi whichever is earlier Ada soalan ke? Ataupun sesapa nak masuk live? Siapa ada? Farah ada soalan ke? Amira. Yani. Yani dari Indonesia. Fawaz Fawas, Fawaz dah whatsapp Nanti aku reply dekat whatsapp Jawapan kau Untuk audience lain pun Jangan risau soalan Fawaz tadi pun Saya akan Jawab dekat uh, Story Instagram Saya akan buat Story kat Instagram juga Okay So tak ada soalan kot Kalau tak ada soalan Mungkin saya akan End Sekejap lagi live Oh, okay. Saya nak tambah sikit untuk uh, cara nak baca quotation ataupun review uh, kita punya sejarah takaful untuk siapa dah ada. Especially untuk uh, medical card lah. Kalau hibah dengan MLTT ni, dia tiada masalah sangat sebab dia selalunya produk yang straight forward. Tetapi kalau medical card, uh, dia confusing sikit. Setengah company, dia punya terms memang confused. Dia tak straight forward. Okay. So, kalau kita ada medical card, make sure Walaupun kita tengok annual limit. Okay, annual limit ni apa? Annual limit maksudnya berapa, berapa banyak kita boleh bakar dalam setahun. So, ada company RM100,000 setahun. Ada company RM150,000. Ada yang RM350,000. Ada yang RM1.1 juta. Ada juga yang unlimited. So, itu terpulang kepada kita. Kita punya keperluan dengan bajet. setengah orang tak ada bajet banyak, dia akan start daripada Uh, mungkin paling minimum RM100,000 uh, Tapi tengok juga Bukan semua company Boleh upgrade macam Great Eastern Ada company dia tak boleh upgrade Dia punya uh, limit Ataupun dia punya telephone Dia tak boleh nak upgrade uh, Ada company dia perlu Tak silap tunggu setahun Baru boleh upgrade Itu uh, korang kena tanya agent masing-masing Kalau Great Eastern Boleh upgrade saja. Tak kisah waktu bila Korang ambil sebulan dua bulan Dah boleh upgrade Selamat datang Najihin And then, so apa yang saya nak tekankan uh, Walaupun annual limit kita banyak Korang kena tengok dekat outpatient tadi Outpatient treatment limit Iaitu untuk uh, outpatient kemoterapi dengan dialisis uh, Sebab ada produk Annual limit kita tinggi Tapi dekat uh, outpatient Kita rendah Dia tak ikut dengan annual limit uh, Dia ada capping Kita panggil dia capping So kalau annual limit kita tinggi Tapi mungkin outpatient kita Rendah Tak sama dengan uh, Kita punya annual limit Dan selalunya dia akan capping Untuk lifetime So lifetime ni maksudnya semua hidup. Ha, selamat datang Sizmin. So untuk semua hidup kalau kalau ratus ribu untuk kemoterapi dan dialisis untuk long term tidak bagus. Ha, sebab kita tahu kalau dialisis ataupun kemoterapi lepas kanser ni dia adalah rawatan yang berkala. Ha, mungkin seminggu tiga kali dan setiap sesi pun bukan murah. Ha, so untuk long term kita kena cari outpatient yang tinggi. Kalau kalau boleh unlimited. Ha, so tak pening kepala. So and then lagi hmm, Let's say lah kita punya annual limit dah habis kan So bila dah habis Kita next one ringgit tu kita kena pakai bayar duit sendiri lah Selalunya annual limit ni setiap tahun dia akan refresh Kalau kita ambil seratus ribu So tahun depan dia akan refresh seratus ribu Then let's say lah bila kita review atau kita tengok kita punya sijil ataupun PDS tu Ada term dia tulis as charge ataupun as of charge dia ada, lebih kurang lah, tapi dia, dia maksud dia as charged So, kalau as charged tu, maksudnya dia akan ikut limit um, Annual limit kita lah, limit medical card yang kita ambil So, macam Great Eastern, dia punya term, dia tulis as charged So, kalau as charged, kalau kita punya annual limit RM100,000 So, outpatient kita ikut uh, annual limit RM100,000 Then, untuk our, uh, lifetime, unlimited For, uh, Untuk medical card Great Eastern, semua adalah unlimited lifetime So, untuk unlimited memang tiada masalah dia hanya pada annual limit saja. So untuk Great Eastern dia ada dua medical card sekarang. So kalau untuk stand alone, sesiapa yang nak medical card sahaja, kita panggil Medi Harapan. So stand alone ni hanya medical medical uh, medical card punya benefit saja korang akan dapat. Thanks Min. Selamat datang Dalila. So kalau untuk korang yang nak medical saja, yes korang boleh go for uh, stand alone punya medical card di mana annual limit korang akan dapat RM200,000 dan lifetime unlimited Then, the second choice iaitu trade in one untuk medical card great stone. so trade in one ni uh, dia ada few package yang korang boleh ambil so kalau untuk budget rendah korang boleh start dia dengan standard punya iaitu annual limit RM100,000 lifetime unlimited and then bila korang punya financial dah ok korang boleh upgrade annual limit kepada unlimited dan lifetime pun unlimited so korang tak payah pening kepala So itu kelebihan di Great Eastern lah Korang boleh upgrade ataupun downgrade And then korang juga akan perasan uh, Dalam medical card kita ada term uh, deductible So deductible ni tak sama dengan deposit eh Kalau deposit tu adalah polisi hospital Bila kita masuk Contohnya kita check in hotel Kita ada bayar deposit kan So deposit ni kita akan dapat balik waktu kita discharge Sama juga di hospital Bila kita discharge kita akan dapat deposit ni Ha, ni memang polisi hospital. Tetapi kalau deductible, kalau perlaksanaan a uh, sekarang memang dekat semua company pakai deductible. Kalau zaman dulu kita pakai quota kaful, a uh, sekarang zaman a uh, deductible. Most company saya dah review memang deductible lah. So ada yang deductible 300, ada deductible 500. So deductible ni apa? Maksud dia, deductible ni daripada total bill kita hanya bayar 300 saja. Ha, kalau RM500, kita bayar RM500 sahaja. So, kalau let's say total bill RM20,000, ha, kita hanya bayar RM300 deductible sahaja. So, deductible ni, uh, kita takkan dapat balik duit tu. Ha, sebab dia bukan deposit. Dia memang kita bayar untuk bill. Oh, high card bill lah. Lama tak nampak. Okay, so deductible ni, kita hanya bayar one, one off lah. Untuk sakit yang, sakit satu sakit. So, kalau let's say untuk contoh Great Eastern, kita akan tengoklah free dengan post hospitalization kalau Great Eastern punya uh, IG Evo kita ada 180 hari post hospital so kalau kita discharge 180 hari within 180 hari dan kita warded untuk sakit yang sama kita dah tak perlu bayar 300 ha, tapi kalau kita warded sebab sakit yang lain kita perlu bayar 300 dia tak tiba tu ha. so semua ni ada dalam kita punya buku sijil takaful kurang boleh review saja. kalau tak faham nak review boleh je WhatsApp ataupun DM buku korang tu, snap saja few page and then saya akan tolong review. Saya dah tak ada pun nak tambah lagi. Ya, saya so soalan pun dah tak ada. Saya akan end sekejap lagi. Okay, so siapa yang nak perlukan consultation ataupun quotation Great Eastern boleh saja DM saya. Kalau ada WhatsApp boleh je WhatsApp terus. Tapi eh. tapi untuk siapa yang nak review korang punya takaful sama je boleh DM ataupun ada nombor WhatsApp boleh je WhatsApp terus. Okey. Dan siapa yang nak dengar sharing takaful Advisor punya career boleh juga WhatsApp atau DM saya. Kerana uh, minggu depan Sabtu agensi saya akan buat satu sharing session untuk korang yang nak dengar tentang career Takaful advisor so terima kasih aa uh, untuk semua audience yang join live malam saya join live saya malam ni rasanya dah ada soalan dan saya pun dah share semua input saya so kalau korang masih ada lagi soalan lain ataupun maybe technical punya soalan boleh je whatsapp atau dm dan aa uh, saya nak remind lagi untuk rancangan sembang santai tuan sudah bertukar dari Jumaat malam kepada Rabu malam. So lepas ni setiap Rabu malam akan ada satu semang santai don dengan gas yang berbeza, dengan topik yang berbeza. Dan setiap uh, re replay akan disave kat IG saya lagi satu tu, Daniel Norden dan juga di YouTube saya. So terima kasih lagi sekali untuk semua audience yang join. Dan nak ingatkan jaga SOP, jaga diri, kalau tak ada keperluan keluar rumah, jangan keluar rumah saya sendiri pun sebenarnya tengah self quarantine dan hari ni adalah hari terakhir saya self quarantine dan saya perlu membeli barang keperluan juga esok insyaallah so, terima kasih semua jaga diri jaga sopit dan selamat malam assalamualaikum